kawan, antara pameran yang disediakan di sini ialah pameran DLP yang disertai oleh SK Methodist Parit Buntam. Bersama saya ialah Cikgu Nur Aniza binti Jafri, iaitu penyelaris DLP SK Methodist Parit Buntam. Cikgu, saya KC Safihanani binti Muhammad Azif dari TVPSS Al-Farabi SK Methodist Parit Buntam. Soalan saya, pada pendapat Cikgu, apakah kebaikan kelas DLP ini kepada murid-murid? Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat tengah hari. Pendapat saya untuk program ini, sebagai penyelaras saya melihat banyak kebaikan yang murid akan dapat. Yang pertama, murid dapat membina banyak kosakata, yang terutamanya dalam bahasa Inggeris. Murid juga berkeyakinan untuk bercakap dengan lebih berani, dan murid-murid juga telah menyertai pelbagai pertandingan kerana melalui keyakinan yang ditampilkan. Murid-murid ini juga yang terpilih untuk menyertai pelbagai pertandingan dan memenangi pelbagai pertandingan. Saya rasa program ini sangat bagus, di mana kalau di sekolah rendah, murid-murid tidak perlu terlampau stres dengan peperiksaan, terutamanya murid-murid DLP yang baru nak membina kosakata, terminologi dalam bahasa Inggeris. Ini adalah platform yang baik. Sebelah saya ialah Encik Azwan bin Aminuddin, iaitu kaunselor SMK Panglima Bukit Gantang. Cikgu, bolehkah cikgu ceritakan sedikit tentang pameran yang diadakan ini? Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pameran yang saya tengah kendalikan ini adalah satu booth ataupun satu tempat pameran yang mana pengunjung-pengunjung ke Maidin hari ini boleh menjalankan dua ujian psikometrik, iaitu yang pertama inventory minat kerjaya IMK, dan yang keduanya adalah ujian DAS, yang mana ujian DAS ni adalah satu inventory psikometrik untuk melihat tahap kesihatan mental kita. Dan satu lagi, kita juga ada maklumat-maklumat ataupun pameran berkenaan dengan kesihatan mental dan juga minat kerjaya. Itulah antara tiga benda yang ada kita tawarkan dekat tempat pameran yang sedang saya bertugas sekarang ini. Bersama saya Cikgu Faizal. Bolehkah Cikgu Faizal perkenalkan diri? Okey, terima kasih Khairul Nisa. Nama cikgu ialah Cikgu Muhammad Faizal bin Mustafa. Cikgu mengajar di SK Sungai Megat Aris. Pagi ini cikgu akan menjaga kaunter prasekolah Pejabat Pendidikan Daerah Kerian. Apakah pendapat cikgu tentang program ini? Baiklah, program ni sangat bagus dan sangat menarik sebab boleh tengok macam-macam ada di sini, dan sudah tentulah kaunter prasekolah ni yang paling mendapat perhatian lah, sebab kita ada permainan dan juga pameran-pameran serta banyak lagi perkara yang baik-baik.